Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri video saya menjelaskan buku saya 47 persoalan qadar dan qada. Kita sekarang masuk ke soalan nombor 34. Satu soalan yang agak penting yang saya sendiri lama dulu agak keliru. Sebab musabab. Sebab musabab. Apa benda tu? Dan macam mana kaitannya antara satu sama lain ya. Jadi Alhamdulillah saya telah mengkaji tentangnya dan telah pun menulis tentangnya. Jadi ayuh sama-sama ya. Jadi soalan nombor 34 dalam subjek qadar dan qada sering ditemui istilah sebab musabab. Bolehkah diterangkan apa maksud sebab musabab dan apa kaitannya dengan qadar dan qada? Jawapannya, benar sebab musabab memiliki tempat yang penting dalam subjek qadar dan qada. Sebab ialah perkara-perkara yang kita usahakan, sementara musabab ialah kesan, akibat dan hasilnya. Berikut diberikan beberapa contoh. Pertama, belajar ialah sebab, manakala lulus peperiksaan ialah musabab. Umpama seorang pelajar yang berkata, saya lulus cemerlang disebabkan saya rajin belajar. Okey, contoh kedua, memakai tali pinggang keselamatan ialah sebab, manakala keselamatan ialah musabab. Contohnya ketika kemalangan tadi saya selamat dari sebarang kecederaan dengan sebab tali pinggang keselamatan yang saya pakai. Contoh yang ketiga, berniaga ialah sebab, manakala keuntungan ialah musabab. Seperti seseorang yang berkata, baju baru ini saya beli dari keuntungan perniagaan saya. Adapun kaitan dengan qadar dan qada, maka penjelasannya adalah seperti berikut. Sebab dipertanggungjawabkan ke atas manusia. Kita bincang sebab dulu ya. Sebab dipertanggungjawabkan ke atas manusia. Sekalipun Allah Subhanahu Wa Taala telah mengetahui semua yang akan berlaku dan telah menulisnya di Lauh Mahfuz, Allah tidak menyuruh kita bersandar kepada takdir dan mengabaikan sebab. Sebaliknya, dalam pelbagai ayatnya di dalam Al-Quran dan melalui lisan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan bukan saja lisan dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menyuruh kita untuk menggunakan semua sebab yang ada bagi mencapai apa yang dikehendaki. Berikut dikemukakan beberapa ayat Quran yang menyuruh kita menggunakan semua sebab yang ada bagi mencapai apa yang dikehendaki. Saya beri beberapa ayat, tapi dalam video ini saya bacakan 3 ayat saja ya. Pertama ialah ayat 71 surah An-Nisa, di mana Allah SWT berfirman, Ya ayyuhallazina amanu khuzu hizrakum fangfiru subatin awinfiru jami'a. Okay. Wahai orang-orang yang beriman, bersedialah dan berjaga-jagalah untuk menghadapi musuh. Kemudian bila dikehendaki, maralah ke medan perang sepuak demi sepuak, atau jika perlu, maralah serentak beramai-ramai. Okey, berdasarkan ayat ini, bersiap sedia, berjaga dan mara ke medan perang merupakan sebab-sebab demi mencapai musabab. Itu apa? Mengalahkan musuh ya. Jadi saya ulangi, bersiap sedia, berjaga-jaga, mara ke medan perang ialah sebab-sebab demi mencapai musababnya. Apakah musababnya itu? Mengalahkan musuh ataupun mencapai kemenangan dan keselamatan. Baik, contoh yang kedua ayat 60 surah Al-Anfal, surah yang ke-8, di mana Allah SWT berfirman, wa'a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Dan siap sedialah dan sediakanlah untuk menentang mereka, yang ini musuh yang menceroboh, segala jenis kekuatan yang dapat kamu sediakan, dan dari pasukan-pasukan berkuda yang lengkap sedia untuk menggerunkan dengan persediaan itu musuh Allah dan musuh kamu, serta musuh-musuh lain dari mereka yang kamu tidak mengetahui. Persediaan alat-alat peperangan. Okey, penjelasannya ya. Persediaan alat-alat peperangan dan juga kenderaan peperangan umpama kuda ialah sebab bagi mencapai musabab, yang ini menggerunkan musuh.
Ini bukan perang lagi, tapi kita perlu ada persediaan, perlu ada kekuatan ketenteraan untuk menggerunkan musuh. Okey, jadi mengadakan, mempersiap sediakan alat-alat peperangan, kenderaan peperangan, itu semua sebab untuk mencapai musabab. Apakah musabab itu? Menggerunkan musuh. Sekarang musuh tak takut dengan kita sebab dia tengok kita tak ada apa-apa peralatan kan. Okey. Contoh ketiga, ayat yang masyhur ya. Ayat ke-11 daripada surah Ar-Ra'd, di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Allah mensyaratkan kepada kita bahawa jika ingin sesuatu perubahan sebagai musabab, maka kitalah yang perlu mengusahakan sebab-sebabnya. Okey? Jadi ini 3 ayat dalam buku. Saya kemukakan beberapa ayat yang lain. Dan sebab musabab ini juga untuk mengelakkan perkara yang negatif. Sebagai contoh, ayat 195 surah Al-Baqarah yang maksudnya janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan dan baikilah perbuatan kamu kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Okay, Allah menyuruh kita mengusahakan segala sebab yang ada bagi menjaga diri kita dari kebinasaan. Kebinasaan itu ialah musababnya. Okey, baik. Okey, jadi demikian beberapa contoh ayat-ayat Al-Quran yang menyuruh kita menggunakan semua sebab yang ada bagi mencapai apa yang dikehendaki. Okey, satu nota tambahan yang tak ada dalam buku, bila kita sebut ataupun bila saya sebut semua sebab yang ada, sudah tentu sebab-sebab itu apa yang halal, yang dibolehkan dalam syariat Islam. Kita tak boleh menggunakan sebab daripada sesuatu yang dilarang ataupun diharamkan dalam syariat Islam. Okey, sesiapa yang mengabaikan sebab bererti dia mengabaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sesiapa yang bersandar kepada takdir dengan mengabaikan sebab bererti dia tidak faham tentang takdir. Dia hanya mencari helah untuk menuduh Allah atas apa yang sebenarnya merupakan kesalahan dirinya. Okey, tadi sebab ya, sebab itu adalah tanggungjawab kita yang mesti kita usahakan. Kita mesti usahakan segala kemampuan kita asalkan tidak melibatkan perkara-perkara yang dilarang ataupun sebab-sebab yang dilarang. Sekarang kita masuk kepada musabab. Musabab merupakan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab adalah tanggungjawab kita sebagai manusia untuk mengusahakan sebab-sebabnya, dan memang apabila kita mengusahakan sebab-sebab itu, kita ada target, kita ada hasil yang kita inginkan, yang kita sebut sebagai musabab kan. Namun kita kena ingat musabab itu merupakan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi saya tulis di sini, sebab-sebab yang kita usahakan bukanlah merupakan satu kontrak dengan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga Allah mesti menunaikan segala musababnya. Akan tetapi musabab itu terserah kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Allah kehendaki, Allah akan memberikan musabab sebagaimana yang diharapkan. Okey, kita berniaga, kita harapkan keuntungan dan Allah kurniakan kepada kita musabab seperti mana yang kita harapkan. Jadi kita berniaga, kita bagi customer service yang bagus, kita bersikap jujur, kita menjual barang yang berkualiti, itu semua adalah sebab. Musabab yang kita harapkan ialah keuntungan dan Allah pun memberikan keuntungannya. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, jika Allah kehendaki, Allah akan memberikan musabab yang berlainan dari yang diharapkan, atau Allah tidak memberikan apa-apa musabab langsung. Diingatkan, kehendak Allah adalah berdasarkan ilmu, hikmah dan keadilan yang amat luas, sehingga dia lebih tahu apakah musabab yang sesuai untuk diberikan kepada para hambanya. Macam tadi kalau perniagaan kan, so, boleh jadi musabab yang keuntungan seperti mana yang kita harapkan. Boleh jadi musabab yang berlainan. Yang ini kerugian. Ataupun boleh jadi berlainan yang ini adanya orang tu beli barang yang kita jual, kemudian bagi ekstra lagi. Jadi kita harapkan keuntungan, maknanya bila kita jual barang, ada cost, ada profit kan. Kalau dapat jual, profitnya sekian-sekian.
Tapi ada orang yang murah hati bagi ekstra pula. Jadi musabab yang lain daripada yang kita harapkan, yang ini keuntungan yang berganda. Sebab ada orang murah hati yang jenis bagi saja, keep the change sebagai contoh lah. Okay? Jadi musabab itu boleh sebagaimana yang kita harapkan, boleh sesuatu yang berlainan, dan boleh tak ada apa-apa musabab langsung. Ya? Yang tu nanti saya jelaskan lebih lanjut. Okey, sekarang kita masuk pula tentang aliran-aliran yang berbeza dalam memahami antara sebab dan musabab. Pertama, aliran Asy'ariyah. Mereka berpendapat sebab tidak memberi pengaruh kepada musabab kerana musabab merupakan takdir Allah yang tiada kaitannya dengan sebab. Okey, ini Asy'ariyah. Asy'ariyah berpendapat sebab tidak memberi pengaruh kepada musabab kerana musabab merupakan takdir Allah yang tidak berkaitan dengan sebab. Pendapat ini adalah tidak benar kerana sebab memberi pengaruh kepada musabab. Jika tidak, maka sia-sialah sekian banyak ayat Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW yang menyuruh kita menggunakan semua sebab yang ada bagi mencapai apa yang dikehendakinya. Okay? Selain itu, perhatikan ayat yang saya kemukakan di sini, ayat 57 surah Al-A'raf sebagai contoh bagi menunjukkan salahnya pandangan ini. Ya. Jadi Allah SWT berfirman yang maksudnya, dan dialah Allah yang menghantarkan angin sebagai pembawa berita, dan dialah Allah yang menghantarkan angin sebagai pembawa berita yang menggembirakan sebelum kedatangan rahmatnya, iaitu hujan. Hingga apabila angin itu membawa awan mendung, kami halakan ia ke negeri yang mati, iaitu ke daerah yang kering kontang, lalu kami turunkan hujan dengan awan itu. Kemudian kami keluarkan dengan air hujan itu berbagai-bagai jenis buah-buahan. Dalam ayat di atas, ayat 57 surah Al-A'raf, angin merupakan sebab yang membawa awan mendung ke daerah yang kering kontang. Awan mendung merupakan sebab turunnya hujan, dan hujan merupakan sebab tanaman dapat mengeluarkan pelbagai jenis buah-buahan. Dari sudut yang lain, buah-buahan merupakan musabab air hujan merupakan musabab awan mendung, dan awan mendung di daerah yang kering kontang merupakan musabab angin. Semua ini berlaku dengan kehendak Allah sebagaimana firman-Nya di permulaan ayat, dan dialah Allah. Oleh itu, tidaklah benar pendapat yang mengatakan sebab tidak memberi pengaruh kepada musabab. Okey, atas pendapat mereka ini bahawa musabab tak ada kaitan dengan sebab, itulah kalau kita mengkaji tentang, kita keluar topik sikit, tentang berdoa kepada orang mati, berdoa kepada pokok. Mereka katakan, mereka kata boleh saja. Sebab itu semua sebab, tak ada kaitan dengan musabab. Musabab itu ialah Allah SWT yang mengurniakan kepada kita. Okey, jadi sebab itu di sisi Aswaja Malaysia ni boleh berdoa kepada orang mati, boleh berdoa kepada pokok, kerana bagi mereka semua itu hanya sebab yang tiada kaitan dengan musabab. Musabab ialah Allah memakbulkan doa tanpa mengambil kira sebab, tanpa mengambil kira bagaimana doa itu diusahakan atau kepada siapa ia ditujukan. Okay, ini musibahnya apabila sebab dan musabab itu dipisahkan atau diasingkan. Sebab tu, bila kita tegur mereka, kenapa kamu berdoa kepada orang mati? Kenapa boleh berdoa pada pokok? Dia kata, tak. Yang memberikan, yang memakbulkan ialah Allah. Ini yang itu musababnya kan. Tak ada kaitan langsung dengan sebab. Sebab tu mereka boleh buat apa saja sebab. Tapi asalkan musabab itu diyakini Allah yang berikan. Padahal keyakinan yang betul, sebab itu ada kaitan dengan musabab. Kita disuruh mengusahakan sebab yang macam saya kata tadi, selari dengan syariat Islam, yang dibolehkan dengan syariat Islam. Dan doa ni pula ialah satu ibadah, hendaklah kita lakukannya sebagaimana yang disyariatkan. Okay? Dan kita mengharapkan musababnya daripada Allah SWT. Tak silap saya, Asy'ariyah mereka biasa berkata, kalau kita nyalakan api dan api itu membakar kertas, kita tak boleh kata api yang membakar kertas. Tapi sebaliknya hendaklah kata dengan kehendak Allah, kertas itu terbakar. Padahal api yang kita nyalakan, itulah sebab yang membakar kertas. Dan ia ada kaitan dengan sebab itulah kertas itu terbakar. Okey? Dan musababnya itu ialah sebagaimana yang Allah SWT telah design ataupun sunatullah itu, api, kertas memang ia akan terbakar.
Okey. Jadi tapi bagi mereka it is totally different. Musabab lain, sebab lain. Okey. Baik. Jadi yang api kertas tu tak apalah, tak adalah apa-apa musibah kan, tapi bila berdoa tu. Sebab bila mereka berkata sedemikian, maka bolehlah berdoa kepada mana-mana, jangan buat okey, mana-mana berhala, di mana-mana rubah ibadah kaum lain, agama lain kan. Itu sebabnya tak ada kaitan dengan musabab. Musababnya nanti Allah bagilah. Sebab bagi mereka sebab musabab ni dia berpisah. Okey? Bolehlah kita orang kata apa? Berdoa kepada salib ke, kepada Jesus ke, sebab tu lain. Musababnya Allah yang akan berikan. Okey? Jadi bila mereka pisahkan sebab dan musabab itulah, bagi mereka boleh saja buat apa-apa tu, musababnya Allah yang bagi. Okey, keyakinan yang betul nanti saya jelaskan. Itu keyakinan yang pertama, yang ini Asy'ariyah. Keyakinan yang kedua, yang ini Mu'tazilah. Aliran Mu'tazilah, mereka berpendapat sebab memberi pengaruh secara terus kepada musabab. Musabab berlaku kerana sebab. Okey, jadi it is connected. 100%, 100% connected. Ya? Pendapat ini juga tidak benar. Kerana jika dikatakan musabab berlaku kerana sebab, bererti sebab itu sendiri adalah faktor yang menentukan. Ini adalah satu bentuk syirik kerana beranggapan ada faktor selain Allah yang menentukan wujud atau tidak, terjadi atau tidak sesuatu di alam ini. Okay? Tauhid Ar-Rububiyah menetapkan bahawa tidak ada sesiapa atau apa-apa yang mencipta, membuat, mengurusi alam ini daripada perkara yang kecil kepada perkara yang besar, semua yang berkaitan di alam ini kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Selain itu, mari kita ulang kaji peristiwa Nabi Ibrahim AS apabila ketua-ketua musyrikin pada zamannya itu ingin membakarnya kan, sebagai pembelaan terhadap Tuhan-Tuhan patung yang dimusnahkan oleh beliau. Yang ini surah Al-Anbiya, surah nombor 21 ayat 68-69 kan, di mana Allah SWT berfirman, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Setelah tidak dapat lagi berhujah, ketua-ketua mereka itu berkata, bakarlah dia dan belalah Tuhan-Tuhan kamu jika betul kamu mahu bertindak membelanya. Kami berfirman, hai api, jadikanlah engkau sejuk serta selamat sejahtera kepada Ibrahim. Okey, kalau nak kata sebab, musabab is directly connected all the time, sebab ni bakar dan Nabi Ibrahim AS akan merasa kepanasan dan terbakar. Tapi tidak. Okey, dia tidak connected. Dalam kes ini tidak connected. Nanti saya jelaskan pendapat yang ketiga ya. Jadi, jika diikutkan pendapat kedua, api merupakan sebab untuk membakar dan musababnya secara pasti ialah kepanasan yang membakar sehingga hancurlah jasad seseorang. Namun dalam kes di atas ia tidak berlaku. Allah menukar musabab api sehingga ia tidak panas membakar, sebaliknya sejuk lagi menyelamatkan. Oleh itu tidaklah benar pendapat yang kedua ini, aliran Mu'tazilah, yang mengatakan sebab memberi pengaruh secara terus kepada musabab. Okey, sekarang kita masuk kepada aliran yang ketiga. Okey, kalau tadi aliran pertama, aliran kedua mungkin dah confuse kan? Okey, tak apa. Bila confuse berarti fitrah kita ni macam susah nak terima. Okey, sekarang saya akan bacakan pula, terangkan pula aliran ketiga yang fitrah manusia akan menerimanya. Dan aliran ketiga ni ialah aliran Ahli Sunnah wal Jamaah berdasarkan manhaj salafus soleh. Okey, sekarang ni every Tom, Dick and Harry mendakwa diri mereka Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi bila kita bincang, okey, cuba cerita sikit sebab musabab dari segi Ahli Sunnah wal Jamaah yang kamu faham. Mesti dia pun macam, okey, alright, baik. Jadi di sisi aliran Ahli Sunnah wal Jamaah bermanhaj salafus soleh, sebab memberi pengaruh kepada musabab, namun bagaimana musabab itu bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Allah kehendaki, Allah akan jadikan sebab itu memberi pengaruh secara terus kepada musabab. Jika Allah kehendaki, Allah akan menjadikan sebab itu memberi pengaruh yang berlainan kepada musabab atau tidak memberi pengaruh langsung. Okey, kita kembali kepada ayat 57 surah Al-A'raf. Jika Allah kehendaki, Allah akan jadikan sebab dan musabab itu berpengaruh secara terus. Okey, ada angin bawa awan, awan bawa hujan.
dan hujan pun turun, pokok-pokok tanaman-tanaman pun naik. Okey. Kemudian perhatikan pula ayat 68-69 surah Al-Anbiya. Jika Allah kehendaki, Allah jadikan sebab memberi pengaruh yang berlainan kepada musabab. Okey. Ayat 57 surah Al-A'raf, sebab dan musabab sama. Okey. Maknanya macam saya kata lah, angin bawa awan, awan bawa hujan, hujan bawa tanaman, kan? It is directly connected. Maknanya musabab itu sebagaimana yang diharapkan daripada sebab. Namun jika Allah kehendaki, Allah boleh jadikan musabab itu berlainan daripada sebab. Sebagai contoh, api yang membakar Nabi Ibrahim AS. Api itu sebab. Kalau kita ikutkan, mestilah terbakar. Musababnya terbakar lah, kan? Tapi tak, Allah boleh menjadikan ia berlainan di mana api itu sejuk dan menyelamatkan bagi Nabi Ibrahim AS. Okey, saya bagi contoh lain dalam buku ini. Seorang peniaga buah-buahan dalam rangka berusaha mencari rezeki tidak boleh berkeyakinan bahawa pada hari ini dia akan menjual 200 biji buah. Semua buahnya habis dijual dengan keuntungan 50 sen bagi setiap buah. Okey, dia ada 200 buah, setiap buah keuntungan 50 sen. Sebaliknya, sebagai ahli sunnah wal jamaah, dia hendaklah menjadikan perniagaan buahnya itu sebagai sebab mencari rezeki Allah. Adapun musababnya, ia terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Allah kehendaki, Allah akan habiskan semua jualan buah sehingga dia mendapat keuntungan RM100 pada hari itu. Ini sebagaimana yang dia harapkanlah. Jika Allah kehendaki, Allah akan mengurangkan kadar jualan sehingga keuntungan yang diperolehi hanya kuranglah, saya tulis itu RM22 ya. Jika Allah kehendaki, Allah meniadakan sebarang jualan sehingga tiada keuntungan langsung pada hari itu. Jika Allah kehendaki, sebab dia dah usahakan sebab. Yang ini berniaga. Dia telah panggil, abang, makcik, mari, buah segar. Tapi tak ada orang mari pun, kan. Jadi jika Allah kehendaki, Allah akan meniadakan sebarang jualan sehingga tiada keuntungan langsung pada hari itu. Maknanya, ini yang saya kata tadi, musabab tak ada langsung. Dia dah usahakan sebab, tapi tiada musabab langsung. Dan yang keempat, jika Allah kehendaki, Allah jadikan buah-buahannya rosak dimakan ulat sehingga dia menanggung kerugian. Negatif lah. Okey? Yang diharapkan keuntungan 100% lah. Okey? Boleh jadi yang itu, boleh jadi keuntungan sebahagian saja, boleh jadi tak ada jualan langsung, tiada keuntungan, dan boleh jadi rosak dimakan ulat ataupun busuk sehingga negatif pula. Okey, negatif. Jadi dia mengusahakan sebab. Yang ini dijual buah, dipastikan buahnya itu bagus, dipastikan lokasinya bagus, dipastikan dirinya sendiri bersih, tidak isap okok, tidak meludah. Meludah ni, saya pernah pergi lama dululah nak beli nasi lemak bungkus di satu gerai. Orangnya tu asyik haid tu banyak sangat kahak sampai akhirnya saya cancel. Dia pula tertanya-tanya cancel. Macam pernah juga saya pergi satu gerai lain, time tu nak beli nasi campur ke apa ke. Punyalah banyak lalat. Bukan satu dua tau, sangat banyak. Okay, sampai cancel. Jadi, dan dia biar saja lalat tu. Dia biar saja. Okey, tak apa. Jadi, peniaga ni dalam contoh ni, dia telah mengusahakan yang terbaik. Dia pastikan dirinya bersih kemas, dia pastikan lokasinya betul, dia pastikan dia tidak isap okok ke apa ke, dia pastikan kebersihan, lokasi semua okeylah. Jadi, dari sebabnya semua dia dah usahakan. Tapi atas kehendak Allah, boleh jadi dia mendapat keuntungan seperti yang diharapkan, boleh jadi keuntungan sedikit, boleh jadi tak ada apa-apa langsung, dia telah usaha, musabab tak ada apa-apa langsung, dan boleh jadi negatif pula. Semua itu ialah dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi, satu perkara yang amat penting, okey, jadi faham ya, kita ni di tengah-tengah. Satu, kita ada satu aliran lain yang berkata, sebab tak ada kaitan dengan musabab. Satu. Kemudian kita ada aliran lain pula yang kata sebab ni directly connected to musabab all the time. Okay? Satu yang kata sebab musabab is completely separated all the time. Aliran kedua, Mu'tazilah kata sebab musabab is connected all the time. Kita, ahli sunnah wal jamaah, berada di tengah-tengah. Kita mengusahakan sebab, musababnya itu terserah kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, satu perkara yang amat penting berkenaan dengan musabab ialah ia bukanlah satu kontrak antara kita dengan Allah sehingga setiap sebab yang kita usahakan
musababnya ialah seperti yang kita jangkakan. Memang Allah menyuruh kita menggunakan sebab, namun untuk musababnya Allah lebih mengetahui apa yang baik dan sesuai untuk kita. Justru jika Allah kehendaki, Allah akan jadikan sebab itu memberi pengaruh secara terus kepada musabab, memberi pengaruh yang berlainan kepada musabab, atau memberi pengaruh yang tiada langsung, ya, atau tidak memberi pengaruh langsung. Contoh lain, saya membuat video sebagai sebab untuk menyampaikan ilmu, untuk mengajak orang ramai kepada sunnah, untuk membetulkan salah faham yang disampaikan oleh sebahagian ustaz, okey? Dan sebab-sebab ini saya usahakan dengan cara yang terbaik. Bererti saya cuba untuk bercakap dengan jelas, cakap dengan lancar, menggunakan peralatan yang bukanlah canggih sangat, okey? Saya rasa, saya kadang-kadang hairan je, kenapa sebenarnya orang nak kena pakai mikrofon besar-besar macam tu, kan? Boleh je pakai mikrofon kecil, kan? Sampai, tak apalah, sebab adalah kot certain things apa, kan? Lepas tu dah cakap dia pakai headphone. Dia pakai headphone tu apa? Dia dengar balik apa dia cakap ke apa tu? Okay? Tapi tak apalah, lain orang berbeza, kan? Jadi menggunakan kamera. Saya tak pakai kamera, saya pakai phone kamera saja, ya. Saya cakap jelas. Jadi saya usahakan cara yang terbaik. Okey? Saya usahakan sampaikannya mengikut poin-poin secara teratur, kemas, ada dalil, ada ayat Quran, ada hadis. Untuk meyakinkan orang, saya tunjukkan ayat Quran, saya tunjukkan hadis. Cuma dalam video siri ni tak ada sebab ayat Quran atau hadis dalam buku. Dan para penonton yang menonton siri video ni, saya jangkakan mereka dengar video ni, tonton video ni sambil duk tengok buku. Ya, sama ada di laptop atau buku yang bercetak, kan? Jadi saya mengusahakan sebab-sebab yang terbaik. Musababnya terserah kepada Allah SWT. Boleh jadi ia seperti mana yang saya harapkan. Ya, ini para penonton faham apa yang saya sampaikan. Boleh jadi sebab yang berlainan. Saya cakap lain, dia cakap lain. Macam sebelum saya buat video ni, baru saja ada satu orang komen di YouTube saya tu, posting. Saya ada tunjuk gambar kapal terbang, apa kan? Gambar daripada flight saya. Boleh pula ada orang tu tulis komen, saya sangkakan kapten ni dah bersara. Masih bertugas je. Jadi, habis tu, yang saya dah buat video yang hampir semua, bukan semua, tapi kebanyakan video saya ada gambar background daripada flight saya sendiri. Siap ada flight number, siap ada tarikhnya. Apa semua tu? Kan? Jadi, ini yang saya kata musabab yang berlainan. Kita dah usahakan yang terbaik dan saya letak background daripada gambar flight saya untuk menjadikan video saya lebih menarik. Tengok muka saya mungkin boring saja, kan? Tapi ada orang dia punya sel-sel otak boleh tak berhubung. Dia boleh kata, boleh tanya, saya ingat kapten ni dah bersara. Habis tu yang saya duk tunjuk gambar daripada flight saya, bahkan sebahagiannya tu ada take off, ada landing apa semua tu. Itu apa benda? AI. Saya curi daripada video orang lain ke? Kan punya tak? Okey. So, ataupun tiada musabab langsung. Okay, tak ada kesan apa. Tapi yang penting kita usahakan sebabnya. Dan saya tak boleh kata saya ada kontrak dengan Allah. Saya sampaikan ni mesti orang semua akan ikut. Mesti semua orang akan setuju. Takkan ada saja yang tak bersetuju. Ada saja yang faham kot lain. Saya cakap lain, dia faham lain. Apa semua tu, kan. Tapi yang penting kita mengusahakan sebabnya. Alright. Kehendak Allah SWT dalam menentukan musabab bukanlah bererti Allah memungkiri janjinya. Benar bahawa Allah menyuruh kita mengusahakan sebab dan Allah menjanjikan musabab yang selari dengan sebab. Umpama janji Allah akan mengubah nasib satu kaum jika mereka berusaha untuk mengubahnya. Ayat ke-11 surah Ar-Ra'd, dan janji Allah untuk memperkenankan doa. Ayat 186 surah Al-Baqarah. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhan yang kekuasaannya, keagungannya, ilmunya, hikmahnya, rahsianya amat luas sehingga tidak terjangkau oleh manusia. Berdasarkan sifat-sifat Allah ini, Allah berhak untuk menentukan bila dia akan menunaikan janjinya, bagaimana dia akan menunaikan janji, dan apakah dia akan memberikan sesuatu yang berlainan daripada apa yang dijanjikannya. Allah bukanlah Tuhan yang menunaikan janji secara lurus bendul, atau macam saya kata sebelum ni, kan, macam ada kontrak pula. Saya buat begini, mesti hasilnya begini. Saya usahakan sebab begini, mesti hasilnya begini. Bukannya, kita bukan ada kontrak, dan Allah SWT bukanlah Tuhan yang lurus bendul, tetapi Allah SWT menunaikan janji sesuai dengan sifat-sifatnya, sesuai dengan nama-namanya, ya. Apabila seseorang yang mengusahakan sebab
menganggap ia secara pasti menghasilkan musabab yang dijangkakan, bererti dia telah meletakkan dirinya sejajar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu ini adalah kesalahan yang besar. Pada waktu yang sama, jika seseorang yang mengusahakan sebab menganggap ia tidak berpengaruh kepada musabab yang dijangkakan, bererti dia menuduh Allah memerintahkan sesuatu yang sia-sia di dalam Al-Quran dan melalui lisan Rasulnya. Tentu ini adalah kesalahan yang besar juga. Okey, jadi macam saya mengusahakan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Surah An-Nahl, surah yang ke-16 ayat 125 kan. Serulah, jemputlah. Bukan sekadar jemputlah orang ramai, bukan sekadar kepada Tuhanmu, tetapi ke jalan Tuhanmu kan. Okey, jadi kita bukan sekadar mengajak orang kepada Allah, tetapi kepada jalan Allah, kepada jalan Allah dan Rasulnya. Okey, ayat 125 surah An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika. Bukan sekadar ud'u ila rabbika, bukan sekadar jemputlah, serulah manusia kepada Tuhan engkau, tapi ud'u ila sabili rabbika. Okey, jemputlah orang, serulah orang kepada jalan Tuhanmu. Bukan jalan tarikat ini, bukan jalan aliran ini, bukan jalan akidah ini, bukan jalan atas nama apa semua tu, tetapi atas jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam sekarang ini panas ataupun dibincangkan zikir hu-hu kan. Hu-hu tu tidak berada di atas jalan Allah, itu mereka sendiri yang buat. Mereka sendiri yang buat, kemudian mereka mencari-cari dalil untuk menjustifikasinya. Itu bukanlah sesuatu ibadah. Atau zikir ni ibadah kan? Ia bukanlah satu ibadah yang berada di atas jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah ibadah yang mereka syok sendiri, mereka buat sendiri, mereka yang, tapi mereka kata harus kan? So, buat dapat pahala ke tak? Okey, baik. Justru seorang ahli sunnah wal jamaah akan mengusahakan sebab dengan sebaik yang mungkin. Dia berkeyakinan bahawa usahanya itu akan berpengaruh kepada musabab, namun dia menyerahkan kepada Allah dalam menantikan apakah musabab itu. Jika Allah memberikan musabab seperti mana yang dia kehendaki, maka dia memuji Allah dengan menyebut Masya Allah, la quwata illa billah. Ini telah kita kupas dalam soalan sebelum ni. Yang bermaksud apa yang dikehendaki oleh Allah, tidak ada kekuatan melainkan dengan kehendak Allah. Jika Allah berikan musabab yang berlainan dari yang dia kehendaki, maka dia memuji Allah dengan menyebut qadarullahi wa ma syaa fa'ala. Telah juga kita kupas dalam soalan-soalan sebelum ini. Okey, yang maksudnya takdir Allah dan apa yang Allah kehendaki pasti terjadi. Jadi merujuk kembali kepada contoh-contoh di permulaan bab ini, di permulaan soalan ataupun jawapan ini, maka ucapan yang betul ialah Masya Allah, la quwata illa billah. Saya lulus cemerlang dengan kehendak Allah disebabkan saya rajin belajar. Ataupun Masya Allah, la quwata illa billah, berdasarkan kehendak Allah. Ketika kemalangan tadi, saya selamat dari sebarang kecederaan dengan sebab tali pinggang keselamatan yang saya pakai. Kita kaitkan sebab musabab kan. Saya mendapat keuntungan dengan kehendak Allah dari perniagaan saya, maka saya membeli baju baru ini. Masya Allah, la quwata illa billah. Okey, jadi sebagai rumusan ataupun kesimpulan, sebab ialah perkara-perkara yang kita usahakan, sementara musabab ialah kesan, akibat dan hasilnya. Allah dan Rasulullah, Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk mengusahakan, menggunakan dan memanfaatkan semua sebab yang ada. Okey, cuma dalam buku saya lupa tulis, sekarang saya jelaskan semua sebab yang ada asalkan ianya adalah halal. Jangan pula mengusahakan sebab-sebab yang haram. Alright? Kesimpulan ketiga, sebab berpengaruh kepada musabab sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Keempat, tidak ada kontrak di antara manusia dan Allah sehingga manusia tidak boleh memaksa Allah memberi musabab yang tidak bertepatan dengan sebab. Dan kesimpulan kelima, apa jua musabab, kita tetap menyandarkannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah menjadikan itu musabab, itulah yang terbaik bagi kita meskipun ia tidak seperti mana yang kita harapkan. Baiklah, demikian ya. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam soalan ke-35, di manakah peranan tawakal dalam sebab musabab dan apa kaitan tawakal dengan takdir. Kita bincang tentang tawakal pula ya. Jadi moga-moga dengan penjelasan ini kita dapat faham dengan baik.
hubung kait antara sebab dan musabab. Jadi saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.